Okay, baik. Again, situasi mungkin boleh katakan hampir sama dengan ini tadi. Mungkinlah wind speed dekat dalam court agak berbeza pada hari ini kali ini kan. So, baik. Macam mana first set tadi? First set tadi, saya macam kekok juga lah sebab apa tu, shuttle memang laju. Lepas tu dia pun, first set pun dia pun sabar. Saya pun set banyak mistake sendiri. Lepas tu, betul lepas interval tu saya try lah tak banyak mistake. Nampak kainnya betul jumpa opponent yang better sikit lah. Yang boleh baik, good learning untuk baik ataupun good experience untuk baik. Good experience lah. Sebab dapat bagi satu point dekat team Malaysia, happy lah. Dan boleh dikatakan perlawanan sebenarnya akan mula sebab dengan kita tak tahu kita jumpa siapa kan. Daripada Faiz sendiri, after 2 game kan, macam mana Faiz describe Faiz punya performance di dalam lana? Performance? Ya, overall dari segi aerial ability, aerial coverage, physical and then speed, power dekat dalam court. Saya dah sekarang, masa first day hari tu main, saya kan dapat feeling lagi lah. Sekarang, lagi rasa better lah bila main, baru masuk. Baru game sebenar baru masuk. Okay, macam mana main tu? Ya.